Okay. Page 2C, top of the page. Good. Bueno. Da. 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 Man. Hombre. Da. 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 Blue. Azul. Su. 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 Warm. Tibio. Su. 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 Needle. Aguja. Nintu. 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 Slippery. Resbaloso. Nintu. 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 Let's do that one again. Okay. Let's wait till the truck goes by. That's right. Okay. Again. Slippery. Resbaloso. Nintu. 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 Full. Lleno. Ze. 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 Guayaba. Ze. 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 Six. Seis. Hmm. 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 You plural. Ustedes. Hmm. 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 Ghost. Fantasma. Se. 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 Candle. Vela. Se. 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 Stinks. Apesta. Se. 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 End of page 2C.